Hari Raya Maaf oh. Zahid dan Batin Sebab kita Episod ni keluar Selamat Selamat Hari Raya Pum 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 Kami Okey baik Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, terima kasih kerana menonton episod yang terakhir ini Kembaruddin dan uh, dari kami ingin ucapkan selamat hari raya maaf zahir batin kerana uh, Ramadan akan meninggalkan kita, kita akan menyambut hari raya dan uh, sekarang ini saudara insyaallah kami akan membawa anda ke destinasi terakhir dalam kembar Din yang dibawakan khas untuk anda oleh MCAS Darul Arkam kami ingin mengesyorkan bagi mereka yang belum lagi untuk berzakat bersama dengan MCAS, dipersilakan menerusi mcas.sg garis merenggif dan kita akan pergi ke tempat-tempat yang menarik pada episod kali ini, jangan tidak-tidak untuk menyaksikan terus kembar adin aku nak jalan mana? Pusing lah. Jaya <laughs> Alhamdulillah. Uh, ini merupakan episod yang terakhir. Kita berada di Amman, Jordan. Dan uh, sebelum tu, sebelum kita terlupa, kita nak ucapkan uh, selamat Hari Raya. Maaf oh. Zahid dan Batin sebab kita episod ni keluar. Selamat, selamat Hari Raya. Pum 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 kami. Okey baik. dan, uh, nah, tapi Uh, saya bertuah juga dapat berada di sini terima kasih kepada ustaz dapat bawa ke sini sebab apa bertuah kerana kita akan berjumpa dengan uh, pokok yang bertuah juga ya yeah. uh, pokok yang bertuah dan ceritanya memang luar biasa tadi sebelum uh, uh, kita nak shoot tadi ustaz dah cerita macam-macam kisah nabi sallallahu alaihi wasallam pokok Alhamdulillah. ini adalah saksi uh, kepada uh, kenabian saksi kepada apa yang berlaku hmm. uh, waktu Rasulullah sallallahu oh, alaihi wasallam berada salam. di sini uh, dan uh, kita nak Tahu lebih lanjut Dipersilakan Ustaz Fiza Zainal Alhamdulillah Pertama sekali Kita Asyak syukur Allah. pada Allah Alhamdulillah Tak saya bawa Tapi Allah ajak kita bersama-sama Alhamdulillah. Alhamdulillah Dan terima kasih kepada Din Kerana sudi ikut bersama-sama Alhamdulillah uh, Dan moga-moga Para penonton eh, hmm. uh, Yang menyaksikan video ni Sautu Din ya. Kepada Din InsyaAllah mendapatkan ilmu Hmm. Dan juga pengalaman yang luar biasa Sekarang kita berada di satu tempat yang namanya Buka'awiyah Buka'awiyah Buka Nama mantiqah ataupun tempat dia Safawi Dan ini terletak hmm. di antara Border Syria dan Amman Ataupun oh. Jordan Amman okay. jauh lagi, dia 3 jam ke belakang so, uh -huh. Kita dekat tempat nama Safawi lah. so, hmm. Nama mantiqah ni adalah Al-Buka'awiyah Yang diberikan kepada pokok ni Namanya Al-Buka'awiyah Tree Tapi sebenarnya pokok ni diberi nama Sahabi Tree Pokok wow. ini merupakan sahabat yang dikatakan masih hidup sampailah ni sekarang ni. 1500 years old almost eh. Wow. Dan ia merupakan apa nama tu salah satu sahabat bagi Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam yang masih lagi ada wujud dan menjadi saksi tanda bisu kepada kerasulan baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Kemungkinan besar kita pun tak tahu 100% inilah tempatnya jika benarlah ini tempatnya berkatlah hidup kita dan bagi mereka yang datang dan menyaksikannya mm -hmm. dan jika kalau tidak kita mengambil iktibar dan istifadah daripada kisah-kisah baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Baik, tempat ni Din. Ha. Dia terletak in the middle. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam pernah lalu tempat ni dua kali. Kerana apa? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dalam sejarah pernah pergi ke Busra dua kali. Pertama okay. kali Rasulullah SAW pergi pada umur usianya 12 tahun uh -huh. dan kedua Rasulullah sallallahu alaihi wasallam membawa barangan Saidatina Khadijah ya untuk bawa pergi ke mana pergi ke Busra Oh. Jadi di sini kalau kita lihat hmm. kan uh, dekat belakang pokok ini ada satu makam ataupun satu tugu lah yang dikatakan uh, itu tempat ada seorang rahib ataupun padri hmm. yang menyaksikan kerasulan Nabi Muhammad sallallahu oh. alaihi wasallam. Orang yang bukan hmm. Islam hmm. dah melihat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam pada ketika hmm. Nabi Muhammad pun tak tahu dia tu seorang rasul dan pada ketika tak ada orang masih mengikuti Nabi Muhammad SAW. Orang masih melihat Nabi Muhammad sebagai pengembala kambing. Hmm. Masih lagi melihat Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam sebagai seseorang yang membawa dagangan. Pedagang hmm. Nabi Muhammad SAW. Hmm. Tetapi orang yang bukan beragama Islam dah melihat kerasulan Nabi Muhammad Sallallahu okay. Alaihi Wasallam. Jadi itulah dikatakan tempat apa nama tu uh, seorang padri hmm. sedang duduk dan dia melihat gelagat Nabi Muhammad SAW bila datang ke sini dan duduk di bawah pokok ini dia nampak dia jauh dia maksudnya? nampak dia jauh jadi ah, dia seri? lihat kerana tak ramai orang kot lalu jadi bila orang lalu mm. dia tengok lah mm. ha, jadi bila dia perhatikan-perhatikan Rasulullah SAW Maksud. berkelakuan seperti mana yang di dalam ajarannya dalam agamanya mm. tentang akan datangnya seorang Messiah ataupun seorang um, seorang Nabi yang baru mm. yang akan menyelamatkan umat Oh. Jadi apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam dengan kafilahnya sedang duduk mm -hmm. dan uh, yang mengikut baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam adalah Maisarah, dia duduk dekat kawasan luar pokok ni. Mm -hmm. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dia mengambil uh, Merehat di bawah pokok ni. Dan pada ketika itu, padri tu melihat pokok tu menggerakkan dia punya daun-daun dan dia punya dahan-dahan untuk menutupi Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daripada terkena sinaran mentari. Wow. Tetapi dalam keadaan rendang dalam keadaan tertutupnya matahari itu di atas kepala Rasulullah sallallahu uh alaihi wasallam, wajah mulia Baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam masih lagi terang benderang dengan nur dan cahaya. Wow. Akhirnya datang padri itu berjumpa dengan Maisara dan katakan, "Siapakah gerangan anak muda di bawah pokok ni?" Maisara ni seorang pemuda kan? Ah, ha, like seorang, seorang pemuda, ha. yes. Dia bertanya dengan Maisara, ha. "Siapakah gerangan orang yang kat bawah pokok ni ha. Hmm. oh dia ni pekerja kita dia ikut sama-sama trip nak pergi business trip ni nak Yelah. apa nama jalan tijari apa tu uh, business trip, business trip eh, eh, nak berjual dan sebagainya oh kerana tak ada orang yang duduk bawah pokok ni dan pokok ni berkelakuan seperti ini hmm. dan laki-laki ni berkelakuan seperti ini lain daripada dia ni seorang nabi Wow. Jadi orang yang duduk kat bawah pokok ni someone special. Okey. Dan sebelum tu pun bila Rasulullah SAW lewat jalan ini Melewati hmm. pokok sahabi ini hmm. usia 12 tahun. Apabila hmm. sampai di Busra sedang berjalan dengan pak ciknya Abu Talib, maka seorang padri yang melihat dari jauh namanya Rahib Buhaira, hmm. dia nampak kafilah ni jalan terkidik-kidik-kidik-kidik-kidik hmm. tetapi Rasulullah SAW yang berada di tengah-tengah kafilah tu dilindungi oleh sebuah awan. Yang lain semua tak tertutup, Rasulullah berjalan ditutupi dengan awan. Wow. Jadi akhirnya, apabila mereka duduk seketika berdisaat ataupun tengah lalu depan gereja tersebut, hmm. Rahib Buhiram memanggil Abu Talib hmm. dan bertanya, siapakah gerangan anak muda yang ada yang kau bawa sekali ni? Hmm. Apa special sangat dia ni? Hmm. Oh dia ni Muhammad, kita kira-kira cerita lah. Hmm. Maka Rahib ni katakan, nama ni sama persis dalam kitab aku. Mm -hmm. Maknanya orang yang terpuji Nama Muhammad Artinya orang yang terpuji mm -hmm. Maknanya dia adalah Orang yang terpuji Kena pula Karakteristik dia right. Dan kemudiannya Terkena pula Dalam cerita yang aku baca Selalu dalam kitab aku ni mm -hmm. Dia ni seorang yang special Bila dia jalan Ada benda yang ajaib lah Ajib lah mm -hmm. Yang ni ada awan Yang akan tutup kepala dia Dan ni benda yang mustahil berlaku pada orang-orang biasa. Ha ya, pelik, lah. pelik tapi benar. Ya. Jadi Rasulullah jalan ada awan yang menutupi kepala baginda. Jadi dia panggil, "Mak, hmm. Hmm, hmm. Jadi nama kamu Muhammad. Betul. Umur kamu berapa? Gini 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 gini. Hmm. Baik aku nak lihat satu lagi tanda. Hmm. kamu pusing ke belakang dan dia buka baju Nabi Muhammad SAW hmm. di situlah ada mohor kenabian Nabi Muhammad SAW tanda lahir di bawah tengkuknya baginda Nabi Muhammad SAW wow. maka dia beritahu ini adalah orang yang bakal menyelamatkan umat kamu dan inilah dia orang yang dikenali sebagai Muhammad manusia terpuji pesuruh Allah Subhanahu SWT jagalah dia baik-baik jadi Masya. iktibar yang kita dapat adalah kadang-kadang Orang yang bukan Islam meraihkan Rasul kita. Meraihkan oh nabi kita. Betul eh. Belum ada agama Islam, hmm. belum lagi ada umat, belum lagi ada pengikut. Bahkan Nabi Muhammad pun tak tahu dia seorang nabi. Hmm. Tapi orang yang bukan Islam dua kali pula tu hmm. sudah pun memberikan isyarat bahawa Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akan menjadi seorang nabi yang terakhir menjadi penyelamat kepada umat di dunia ini. Alhamdulillah, selesai sudah makanan untuk hari ini dan uh, ini merupakan makanan yang paling sedap sepanjang uh, kita beberapa hari inilah, ini lah. 6 episod ni, sepanjang 6 episod. Ini episod yang paling baik makanan dia sebab makanan bukan Arab. Kita dah bosan lah. Baik saudara, um, sebentar saja nanti ataupun selepas inilah lah kita akan menuju ke satu lagi destinasi iaitu uh, untuk mengetahui lebih lanjut tentang Ashabul Kahfi. Alright, jom kita pergi. Jangan ke mana-mana. Uh, adakah consider bila dua orang yang bukan Islam tu dah nampak kenabian ya hmm. adakah dia automatic muslim ataupun tak lagi Sebab, wallahu alam bisa um. kerana mereka tu adalah rahib dan oh. rahib tu adalah seorang paderi dan mereka beriman dengan kitab mereka dan oh. kita tahu dalam al-Quranul Karim Allah sebut tentang al-Quran tabaan Allah sebut tentang Injil, Injil dan Taurat uh -uh. dan Injil yang mereka sebutkan dan mereka katakan mempunyai ciri tentang kerasulan baginda Nabi Muhammad SAW. SAW. Mereka tetap beriman dengan salah satu kitab Allah Subhanahu Wa Taala. Pada ketika itu, mereka pun tak tahu siapa Nabi Muhammad. Hmm. Cuma mereka mengikut apa yang terkandung dalam kitab mereka, betul. beriman dengan kitab mereka. Faham. Dan sebenarnya tanda kerasulan Nabi Muhammad SAW hmm. dah termaktub pun dalam kitab-kitab yang lama. Ah, betul juga. Uh, selain daripada itu Ustaz nak tanya Ini pokok apa ni? Ini pokok okay. strawberry ke pokok orange ke pokok Ini apa? bukan pokok strawberry uh. Bukan juga pokok durian Old Tree Mao Shan Wang uh. Tetapi Ooh, ini, Sedap. ini Rindu Ustaz Rindu, rindu, stah... rindu, rindu, kan? rindu durian rindu <tongan> rindu Dah lama tak dapat Soon berada InsyaAllah Tetapi pokok ini adalah pokok pistachio Oh pistachio Pokok pistachio yang Kalau kita ikut isyarat mm. Karakteristik pokok yang special Tak ada orang tahu Kalau kita baca kitab-kitab lama Ulama-ulama mm. lama pun dia tak forward Apa tu dia tak forward kontak Dia ah. tak forward lah, pinpoint location Okey ah. kau pergi kat sini ah, Ini kau pakai waist kau sampai lah Zaman ah. dulu tak ada waste je, apa yeah. tu, Location dan sebagainya ah. Tetapi mengikut isyarat Apakah isyarat pertamanya Pokok yang unik ah. mm. Unik dia dia rendang Dan dia tu besar Dan dia merendah ke bumi dan sebagainya mm also unique because kalau kita lihat dalam kitab-kitab lama antara sifat yang dikatakan oleh Imam Ibnu Katsir adalah hmm. pokok ni dia akan berdiri dengan sendirinya tak ada sama macamnya uh, sama macam pokok ni baik ke timur ke barat daripada mulanya daripada Tabuk oh, oh, eh. sampailah ke Syam tak akan jumpa pokok yang sama seperti ini sampai sekarang eh sampai sekarang tak ada tak ada so, kalau nampak kita pun dia yang... tadi pun kita jalan kedik-kedik -kedik dalam bas terengut-engut oh. oh. dalam bas oh, betul tak nampak pokok macam ni betul ah, kan pokok pun tak ada Oh, pokok tak ada. Ini pun bukan tu je. Padang pasir kalau you perasan kan. Oh. Hmm. Padang pasir kat sini lain. Dia padang batu hitam. The volcanic ash, volcanic ash banyak. Oh. Dia batu-batu hitam dan sebagainya. Kubu-kubu okay. pun dia tutup dengan batu hitam kan? I see. Jadi memang tempat dia subur dah tapi tak ada pokok yang sama macam ni. Hmm. This is the, and this is not natural part of of Jordan. mungkin-mungkin yeah. sebab ada yang ber, uh, mungkin ada perdebatan yang mengatakan uh. macam adakah ini pokoknya yang melindungi yeah. Rasul dan sebagainya but Uh, menurut apa yang Ustaz katakan dari requirement dia punya cerita ciri-ciri dia ciri-cirinya memang boleh tekan eh yang telah ditetapkan oleh para ulama juga, kita ya? yes oh. uh, kita memang tak tahu 100%. Hmm. Sebab tu saya selalu katakan dengan mungkin ini tempatnya. Hmm. Dan jika kalau mungkin benar ini tempatnya berkatlah kita. Dan jika kalau tidak kita ambil istifadah daripada kisah kerasulan baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam orang bukan Islam meraihkan agama kita, meraihkan rasul kita, apatah lagi kita sebagai orang Islam betul. wajib kita meraihkan baginda Nabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Jadi yeah. kalau benar Berkatlah kita din hmm. Dan berkatlah para penonton Jika hmm. tidak Berkat juga dengan ilmu Dan juga pendapatan yang baru Moga-moga Allah berkati kita Dengan sinar cahayanya Nabi Muhammad SAW Dan keimanan daripada Allah Subhanahu wa ta'ala bercakap, bercakap tentang sinar ni uh, ya. Mungkin matahari dah menyinari ustaz Kepalanya dah melantun kepada saya Jadi saya nak cari shades Eh, tak maaf ustaz Ya yeah, so okay. biasa. Soalan uh, soalan just curious ya. Eh? Ya. Yeah. Uh, ni menur menurut pendapat ustaz. Ya. Yeah. Um what if kadang-kadang ada orang datang, orang jauh datang, orang Singapura datang, orang Malaysia datang sesiapa eh. Ha. Uh. ambil ranting ni, dia buat berkat-berkat. Berkat-berkat. Uh. <laughs> Apa What what do you think about this thing ah? Saya orang yang percaya pada sejarah dan ha. kita suka ikut sejarah hmm. supaya dia datangkan manfaat kepada kita. Ha. Saya juga percaya kepada keberkatan. Betul. Dan saya juga percaya bahawasanya tempat di mana Rasul sallallahu alaihi wasallam meninggalkan sisa-sisa uh, sejarah sirahnya, berkat tempat tu. Hmm. Tapi sebagai seorang manusia Biarkan tempat ini seperti apa ianya Jangan, jangan kacau kita Jangan, jangan kita kacau. Kacau, ya, ya, kacau Tak perlulah kita nak ambil tanahnya okay. Tak perlulah ambil kita ranting, nak ambil pokok ranting, ranting ke dan sebagainya apa? Kerana tak ada faedah sama sekali hmm. Yang berkat adalah kisah sirahnya ya. dan tempatnya Jadi kalau kita ambil ini sebagai azimat tangkal saya rasa itu perkara yang tak elok dibuat hmm, ya ada ulama betul. ataupun asatizah akan mungkin panggilnya sebagai satu perkara yang syirik atau perkara yang kata orang tu uh, inilah benda-benda uh, yang tak elok dibuat uh, tapi bagi saya biarkanlah pokok ni seperti itu seperti mana saya katakan selalu kalau benar ini tempatnya hmm -mm. berkatlah kita jika kalau tidak berkatlah kita dengan ilmu yang kita dapat InsyaAllah. daripada tempat ini insyaallah, InsyaAllah. okey jom kita pergi tempat lain jom mari dia nak pokok ke? <laughs> Kuat lagi ya? Eh? Kuat. Aduh, aduh ya Allah. Alhamdulillah saudara, kita baru selesai sahaja visit The Pokok Dan uh, kita pun dah penat Dan esok pula kita akan ziarah Gua Ashabul Kafi Nantikan saja Dah penat Okey, sorry baik saudara Alhamdulillah uh, dengan berpakaian yang semangat uh, pakaian singa dan juga ni apa nama dia uh, kafiah kafiah ni ikal kita dapat teruskan semangat kita untuk mengakhiri rancangan ini dengan kisah yang best iaitu kisah yang terdapat dalam al-Quranul Karim. ini bukan cerita tak legit-legit tak legit-legit ni memang dalam Quran. Ya. Yeah. Sejarah yang terletak dalam Quran. Dan kita telah pun sampai di sini. Terima kasih sekali lagi kepada Ustaz Fizar Zainal. Ingat nama itu, ingat travel, ingat Fizar Zainal. Dan <laughs> Ustaz Fizar. Nah, sikit sebanyak saya dengar cerita. Nah, sebelum kita datang ke sini ustaz mengatakan yang hmm. dia ada Uh, beberapa pendapat tentang hmm. tempat uh, ashabul kahfi ni. Betul. Uh, jadi tak? alhamdulillah first and foremost selamat datang ke Amman Jordan di tempat yang dikenali sebagai Al Raqim. Hmm. Di sinilah terletaknya gua ashabul kahfi. Kita dah masuk tadi tapi kerana waktu solat, uh -huh. kita pun dah solat. Jadi uh -huh. mereka tutup. Uh -huh. Mereka buka balik lepas solat lah right. Jadi dalam al-Quran Allah dah uh -huh. diket satu surah. Uh -huh. For the story of al-Kahf eh uh -huh. dan al-Kahfi artinya gua. Al-Kahf hmm. eh? Hmm. Yang kita baca selawat hmm. Allahul kafi oh, Rabbunal kafi Qasadunal kafi Wajadunal kafi Itu lain Likulil kafi. Kafi oh. ha, ka itu cukup Cukup ha -ha. Tapi ni kafi oh. Kahf Jadi kahf tu adalah gua Cave dan sebagainya hmm. Dan uh, Allah ceritakan tentang tujuh pemuda ditemani oleh seekor anjing Allah hmm. katakan tentang tidakkah kamu mengira hmm. tidakkah kamu melihat bagaimana cerita ashabul kahfi warqim كانوا من اياتنا عجبا Allah hmm. mulakan daripada ayat ke-9 al kahfi kita boleh baca ayat 9 sampai 26 gitulah cerita tentang ashabul kahfi sendiri hmm. jadi Allah ceritakan tentang pemuda. Allah ceritakan tentang bagaimana Allah tidurkan mereka. Allah ceritakan tentang sifat-sifat guanya. Hmm. Oleh kerana itu, daripada zaman dahulu dah beribu-ribu tahun, hmm. ramai atau beratus tahun, umat Islam bertelaga. Hmm. Mana kat mana gua dan sebagainya. Hmm. Sebab tu kalau kita kita baca sejarah ataupun kita simply kita Google aja. Hmm. Kat mana sebenarnya Ashabul Kahfi? Maka akan keluar tiga location. Oh. Location pertama adalah di Ephesus di Anatolia Turki. Yang kedua adalah di belakang rumah saya dulu bila saya belajar dekat Damaskus Syria, Damascus iaitu Jabal Qasiun mm -hmm. dan yang ketiga adalah di Aman, Jordan di kawasan inilah eh. Mm -hmm. Jadi Allah sebenarnya sebut dengan menyebutkan Ashabul Kahfi war Raqim. Allah katakan dua terma ini, these two terms. Dan ulama mengatakan Ar-Raqim itu boleh menjadi nama seekor anjing yang menjaga mereka yeah. ataupun ada bekas apa tu tulang anjing dipanggil sebagai rakim, mm. ada pula mengatakan Al-Rakim tu adalah nama kawasan ini adalah gerbet rakim mm. dululah mm. ya yeah. wallah alam bisa kita pun tak tahu sekarang nama diaman jordan ya yeah. tetapi yang kita tahu adalah ulama melihat ketiga-tiga gua dan mereka mengatakan yang paling arjah eh, yang paling kuat paling kukuh adalah di sini kerana mm. seperti mana sifat yang Allah uh, sifat kuburan ataupun keadaan gua yang Allah Katakan dalam ayat yang ke 17 surah al kahfi hmm. di mana akan turun mataharinya bila pada waktu pagi itu masuk daripada sebelah kanan gua tersebut, hmm. dan bila masuk waktu senja seperti sekarang ini, sekarang ini waktu senja, hmm. mataharinya akan masuk ke dalam gua, menyinar daripada pintu ataupun kawasan masuk sebelah kiri gua tersebut. Hmm. Jadi in the morning is on the right side, the sun will shine in, masuk. In the evening is on the left side mm -hmm. Jadi karakteristik sini Dan juga keadaan tempat ini Dan juga cerita bagaimana Bermulanya cerita tujuh orang ini lari Daripada kerajaan yang zalim mm. Asalnya kerajaannya okey oh. Tapi kerana perubahan raja Pada waktu right. Roman Empire pada waktu itu Maka raja Rome yang mengambil alih Namanya Dikianus Dan dia adalah seorang raja yang bertakhta dengan Iron Fist Ui. dan dia tak mengizinkan agama disebar dengan begitu berluasa dan sebagainya. Hmm. Akhirnya orang-orang yang ketujuh tujuh orang yang disebutkan dalam Al-Quran ini um, seperti apa tu Tamliha, uh, Maksimunu dan sebagainya. Ada lagi tujuh, ada lagi lima, hmm. termasuk dengan seekor anjing yang menemani mereka. Namanya Ketmir, Ketmir. Hmm. Ya, mereka masuk ke sini. Mereka lari daripada kawasan Wasatul Balad. And of course it makes sense because Amman Jordan dulu was a stronghold of the Romans. Ah. Kita pergi Wasa Terbalat shopping dan sebagainya kita pernah naik bas ada Roman amphitheater. Yes. Situ ada kalah, ada ada apa tu Colosseum dia ada citadel mm -hmm. all this are the Roman ruins. Mm -hmm. Jadi mereka lari daripada sana. Daripada sini pergi sana kalau naik kereta dalam setengah jam 40 minit mm -hmm. kalau lari cukup jauh. Ha yeah. kan kalau saya dan Din lari Weh. Kita tak lari, kita naik <laughs> naik grab, ya, jam lagi. Uh. Jadi, agak jauh. Jadi, mereka lari daripada The Stronghold ataupun Wasatul Balad in the downtown area of the Roman Empire. Eh? Mereka lari sampai sini, akhirnya mereka terjumpa sebuah gua yang seperti inilah. Eh, hmm. Asalnya dulu batu-batu, hmm. they carved it out lah. Hmm. Mereka masuk daripada atas dan mereka sembunyi di dalam. Mereka terlalu penat sampai tertidur hmm, hmm. Tertidur, Allah katakan dalam Al-Quran Dalam surah Al-Kahfi Mereka tidur selama 300 tahun Uish. Dan kemudian tambahkan lagi 9 tahun Jadi 309 tahun mereka tidur Lama. Bila mereka bangun Mereka rasa macam baru tidur satu hari setengah Muka tak berubah semua. Muka tak berubah, pakaian tak berubah, hmm. umlah, duit dia masih ada, hmm. orang masih okey, tak ada sakit sengal-sengal otot dan sebagainya. Hmm. Sebab itu bila mereka bangun, mereka bangun dalam keadaan masih lagi menyangka, adakah kami masih dikejar? Hmm. Adakah kami masih diburu? Hmm. Adakah Dikianus masih nak bunuh kita? Yeah. Baru satu hari setengah kan? Jadi dalam keadaan lapar, mereka kirimkan salah satu daripada sahabat mereka, eh kamu keluar sekejaplah lah beli makan, kita semua laparlah, kau hmm. keluar kau pergi kat tengah-tengah tu -tengah -tengah, kau belilah makanan. Jadi bila dia keluar, dia nak beli makan, dia terkejut, asal dia asal terkejut, bahasa berubah sedikit. Kan dia ada lain lenggok sikit. Oh, dah 300 tahun ah, apa? 300 oh, tahun. lama. Baju dah tukar dah. Hmm. Dia punya fashion dah tukar fashion. Hmm. Hmm, fashion ah. Dia nak bayar duit, berubah juga duitnya. Oh, currency dia. Currency pun eh? dah berubah. Oh, yeah, yeah. Dia punya bentuk mata wang pun dah berubah. Jadi mereka ada hiwar bertanya yang membeli pun heran yang menjual pun heran hmm. macam mana kau datang daripada mana aku datang daripada kawasan sini hmm. daripada aman eh aku tak pernah jumpa kau kau nak siapa hmm. aku sini aku pemuda yang datang asal dari sini lalu buka cerita hmm. aku lari daripada sana dia mereka pun mengatakan tak kau dah lebih dari 300 tahun kau dah kau kau dah mati sebenarnya ni hmm. ha jadi akhirnya kawasan itu kota tu terdengar tentang mereka-mereka yang dah hilang selama 300 tahun. Hmm. Cerita the famous lah folklore. Hmm. Jadi orang-orang ni keluar. Hmm. Jadi akhirnya itulah dia cerita Ashabul Kahfi sebab tu Allah katakan uh, kanu min ayatin ajaba. Cerita Ashabul Kahfi ni sebenarnya datang apabila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ditanyakan oleh orang-orang di sekeliling Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jumpa hmm. dengan Nabi, wahai Nabi. Hmm. Orang Arab ni selalu gitulah. In order to believe, you must give me something. Okay. Jadi evidence ke apa? Evidence ke lah. Uh -huh. Jadi mereka suka kisah macam itulah macam si siapa tu Abu Jahal pun hari-hari jumpa Nabi setiap pagi, hmm. eh Muhammad apa cerita baru kau ada. Hmm. Jadi mereka suka dengar cerita. Hmm. Jadi Rasulullah SAW pun ditanya tentang soalan, "Wahai Muhammad, kamu pernah dengar tak cerita pasal tujuh orang sahabat ni? Hmm. Dia tidur lama. Kau ceritakan kepada kami secara wadih, secara clear. Hmm dan kita akan percaya pada kamu. Wow. So Nabi Muhammad kata, don't worry, say no more. Jadi Allah doa pada Allah Subhanahu SWT. Akhirnya setelah hampir dua minggu, Allah Subhanahu SWT menurunkan wahyu kepada Nabi Muhammad SAW. Wasallam hmm. Menangani cerita tentang Ashabul Kahfi dan Nabi Muhammad SAW pun menceritakan secara detailnya. Wow. Daripada Al-Quran Al-Karim, daripada Allah Subhanahu SWT dengan begitu clear, wadih cerita tentang Ashabul Kahfi. Hmm. Itulah yang uh, kita nyatakan education is very very important untuk kita dekatkan kita dengan Allah Subhanahu taala, dekatkan kita dengan Islam dan sebagainya. Dengan kita lihat sendiri eh daripada Quran yeah. ini antara bukti-bukti yang Allah tunjukkan kepada kita juga mm -hmm. untuk apa tu uh, meneguhkan iman kita terhadap Betul. Allah Subhanahu taala. That's why I say education very important. Begitu juga MCS uh, dia ada salurkan education, free education yep. untuk the young ones uh, dan juga untuk kanak-kanak Ha, jadi, bagi orang Singapura Yang tahu tentang berita MCS Mengeluarkan apa tu Mengadakan program-program percuma yep. Apa kata, kalau tak pergi rugi Betul, kan? tak perlu pergi ke gua Pergi saja ke Darul Arkam MCAS Betul, jom set Kita masuk gua ke, tidur sekejap apa? Ambil, Mana tahu, bangun-bangun dah 300 tahun <tuk> Alhamdulillah selesai sudah 6 episod Kembaradin Kami ucapkan terima kasih kerana menonton Dan semoga dapat pengajaran dan manfaat untuk anda Dan khusus terima kasih kepada Penaja-penaja kami MCAS Darul Arkam Yang menaja Kembaradin Kami ingin anda untuk terus Menyokong Segala program-program yang dijalankan oleh Darul Arkam MCAS sepanjang Ramadan ini Dan jangan lupa Berzakatlah bersama mereka juga anda boleh lungsuri mcs.sg garis miring gif. Sekian saja insyaAllah kita bertemu di kembara din yang lain. Ila leka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Macam nak kau turun ni? Ya Allah, ya Allah tingginya. Ya Allah, ya Berlalulah sudah Ramadhan. <laughs> Maafkan saya kerana terlalu happy lah. Dan Ramadhan telah pun hampir habis dan hampir meninggalkan kita. Dari itu kami ingin mengucapkan terima kasih bagi mereka yang telah memberikan sumbangan anda, zakat anda kepada MCAS dan membantu dengan program-program yang mereka telah pun jalankan dan bakal jalankan. Dan bersama saya adalah presiden bagi MCAS. So this Quran that we are producing, we are we have already identified the frequently asked questions by converts. Oh, right? In terms of emotion, spiritual, educational whatever not. Okay. Now the quran will have taggings based on this question Nice, right? okay so let's say for it. example why am i being tested mm. right so the the convert wants answers right so convert goes to the quran he flips it to surah angabut for example yes and the verses uh, surah 28 it says uh, people before you have tested i've tested people before you people after you and you will be tested and so on and so forth yeah. but for a, for a convert he doesn't understand mm. So we create reason why it was really revealed. Wow. Okay. And then we give you the answer in a very late term. You are being tested why. because Allah loves like just, just how I explain to you. Allah loves you, Allah wants you close, and Allah only tests those He loves. So everything will be in one Quran, Quran. you know, a book. There's a tafsir, there's an answer, and then okay. that's a... And this question answer is totally focused on the mind of someone who is so so desperate for answers. And no human being can answer me but only Allah. Alamak, this one ah. Uh, eh, if I want to talk to you uh -huh. in your office right now, Sautudin eh and Darul Akum can do this. Okay. So now, I thought <laughs> a lot of people. Excited. Excited. So let's go. It's a